Okey. Ya, sebelum ni biasanya kalau saya datang berkhotbah di sini, saya ada seorang penterjemah. Tetapi sudah beberapa kali saya memberi cabaran kepada diri sendiri untuk berkhotbah dalam bahasa Melayu. Jadi kalau bahasa saya terhad, minta maaf dululah. Minta maaf. Dan apabila saya datang sini, ada ramai yang saya tidak kenal. Tapi yang lama, muka uh, saya kenal lah, yang lama punya lah. Tapi yang baru, ramai yang saya tidak kenal. Jadi kalau kamu ada live group, ada event lah, boleh jemput lah. Saya boleh lebih kenal lah kamu semua juga. Okey. Pastor Daniel sekarang ada di sidang Inggeris dan dia berkhotbah di English service, ada 2 English service pukul 9, pukul 11. Yang saya faham juga dia preaching di bahasa Cina juga pukul 4. So dia ada 3 sesi. Hari ini saya lebih senang lah. Dia 3 sesi. Tapi apa yang kami buat sekarang adalah untuk membuat swap preacher lah, atau mendengar dari pengkhotbah atau gembala-gembala dari jemaat yang English dengan Mandarin. Pastor Wayne juga akan datang sini, saya datang sini, dan Pastor Daniel akan juga menyampaikan khotbahan di sini juga yang samalah. So so hari ini puji Tuhan saya ada di sini. Okey. Mari kita berdoa. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di syurga, terima kasih kerana kami semua ada di sini untuk mendengar firman-Mu. Dan berfirmanlah hari ini, kami semua mendengarkannya. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Cuba bayangkan, apabila saya sebut perkataan gereja, apa yang dibayangkan apabila saya sebutkan perkataan gereja? Mungkin ada gambar macam ini. Ada gambar macam ini? Ada? Mungkin kalau balik ke tempat yang rumah atau kampung, kamu akan balik dan mungkin ada gereja macam inilah, Anglican lah, atau Katolik lah, RC lah, dan inilah ingatan yang kamu ada. Tetapi ada satu bayangan juga macam gambar macam ini, yang kedua. Macam konsert kan. Satu kerusi panjang, satu lagi gambaran macam ini. So mungkin hari ini bayangan atau gambaran yang kamu fikirkan adalah seperti gambar-gambar, kedua-dua gambar macam ini. Tetapi yang lebih tepat, gambar yang lebih tepat adalah seperti ini. Gambaran yang lebih tepat sebuah gereja adalah seperti ini. Dan hari ini saya akan bercakap tentang gereja sebagai sebuah kawanan domba Tuhan. Mari kita bangkit dan sama-sama membaca firman Tuhan. Dan saya menggunakan AVB, Alkitab versi Borneo. Okey, Alkitab versi Borneo. Mari kita sama-sama membacanya. Jagalah dirimu dan semua kawanan, kerana kamulah yang telah diamanahkan Roh Kudus untuk menjadi penyelia bagi mengembalakan jemaat Allah yang telah ditebusnya dengan darahnya sendiri. Aku tahu bahawa sepeninggalanku nanti beberapa segelintir orang akan masuk menyerang jemaat ini.
Malah dari antara kamu sendiri akan bangkit beberapa orang yang memesongkan ajaran yang benar dan berusaha menarik para murid untuk mengikut mereka. Oleh itu, berjaga-jagalah serta ingatlah bagaimana selama 3 tahun aku tidak berhenti siang malam menasihatkan setiap orang dengan air mataku. Sila duduk. Sila duduk. Dalam kisah para rasul bab 20 ayat 28 sampai ayat 31, apa yang terjadi di sini adalah Paulus dan Paulus di tengah perjalanan macam Borneo Odyssey kan, dia ada perjalanan misi yang ketiga dia. Dan dalam perjalanan misi dia sudah menubuhkan beberapa gereja, menubuhkan gereja baru. Lepas tu dia melawati dan mendorong dan mengajar di beberapa gereja-gereja yang hari ini sekarang tempatnya di Turki, tempatnya di mana dia? Ada di Syria sana, ada di Turki. Dia pergi ke Turki, lepas tu dia pergi ke Yunani juga. Dan sekarang dia sedang pulang. Dia mau pulang ke Yerusalem. Dan dia dari Yunani, dia sudah sampai di sini, Miletus. Sebelum ni dia pernah menubuhkan gereja di tempat di sini yang dipanggil Efesus. Dan dia pernah di sana 2 tahun lebih, 2 tahun 3 bulan untuk menubuhkan gereja, untuk mendorong domba-domba di sana, murid-murid Yesus di sana. Lepas tu dia pun pergi ke tempat lain lah. Tapi sekarang dia dalam perjalanan pulang dan dia membuat keputusan untuk tidak pergi ke Efesus kerana dia tidak mahu melengahkan masa lagi, kerana dia mau terus pulang ke Jerusalem. Dia mau pulang ke Jerusalem. Dan apabila dia sampai di Miletus adalah satu pelabuhan, bandar pelabuhan yang sangat penting. Dan lepas tu dia akan naik kapal pulang ke Jerusalem. Di Miletus, dia menghantar seorang untuk memanggil elder atau pemimpin-pemimpin dari gereja Efesus kerana dia mau bertemu dengan mereka dan mendorong mereka. Jadi dalam KPA bab 20 17 dia menjemput mereka datang untuk bersekutu, untuk ada meeting. Dia ada meeting dengan mereka. Dan apa yang dia cakap, sebutkan dalam meeting itu, dalam pertemuan itu adalah untuk mendorong mereka. Dan apa yang dia katakan memberi gambaran kepada kita semua apa itu gereja. Sebuah gambaran yang lebih tepat apa itu gereja. So saya akan mengongsikan 3 perkara. Yang pertama sekali adalah gereja seumpama kawanan domba, ayat 28. Gereja adalah seumpama kawanan domba. Dalam ayat 28 berbunyi, jagalah dirimu dan semua kawanan kerana kamulah yang telah diamanahkan Roh Kudus untuk menjadi penyelia bagi mengembalakan jemaat Allah. Kawanan dan jemaat. Kawanan dan jemaat. Gereja adalah seperti sebuah kawanan domba. Sheep, like sheep.
macam domba. Dan ini adalah satu ciri gereja yang sangat penting. Gereja bukanlah satu persatuan atau satu kelab. Mungkin kamu ahli kelab, sebuah kelab, dan kelab ada kelebihan lah kalau kamu jadi member kelab itu. Tapi gereja bukan seperti kelab atau persatuan. Gereja adalah seperti satu kawanan, sebuah kawanan domba. Apa itu domba? Apa itu kawanan domba? Pemimpin-pemimpin yang Paulus bercakap dengan, mereka semua faham apa itu kawanan domba. Kerana masa itu ada ramai di kalangan mereka adalah gembala. Mereka membesarkan, menternak domba, dan mereka semua tahu apa itu domba. Atau mereka tahu apa itu kawanan. Apa itu kawanan? Kawanan adalah seorang bermula dengan gembala, dan gembala akan menternak seekor domba, sheep. Dan kalau dia ada sekurang-kurangnya 2, boleh dikatakan atau boleh dinamakan sebuah kawanan. Kalau satu sajalah. Tapi kalau ada 2 atau lebih, Yesus kata kalau seorang gembala dia ada 100 domba, 100 domba, dan 1 hilang, tidakkah dia akan pergi untuk mencari domba yang hilang, kan? So ada yang gembala yang ada 2, ada gembala yang ada 100, ada gembala yang mungkin diberkati lebih atau dia lebih pandai, dia ada lebih daripada 100. So gembala dengan kawanannya. Yesus berkata, saya adalah gembala baik. Saya kenali domba saya dan domba saya mengenali saya. Jadi siapakah domba Yesus? Siapakah domba Yesus? Jawapannya adalah domba Yesus adalah mereka yang dikenali oleh Yesus. Dan domba mengenali Yesus. So siapakah domba Yesus? Mereka yang sudah percaya kepada Yesus. Siapakah dalam boleh dikira termasuk dalam kawanan Yesus? Mereka yang adalah domba Yesus. Mereka adalah sebahagian daripada kawanan Yesus. Jadi ini adalah satu gambaran tentang gereja. The church is a flock. Gereja seumpama kawanan domba. Jadi semua murid-murid Yesus boleh dikira dalam kawanan Yesus. Tetapi lebih ketara dan praktikal untuk kita semua adalah gereja tempatan. Gereja tempatan atau dipanggil dalam bahasa Inggeris the local church, gereja tempatan. Hope Kuching BM Sparrow adalah gereja tempatan di sini. Kerana kamu boleh katakan semua orang Kristian adalah gereja Tuhan. Itu betul. Tetapi dalam secara praktikalnya, kita tidak boleh mendengar kata-kata Yesus seperti sayangilah satu sama lain, atau maafkan satu sama lain, atau mengungsikan kehidupan satu sama lain dengan seorang yang berada di Kuala Lumpur.
sebagai satu contoh. Atau seorang yang berada di Sibu. Tetapi, kalau kita ada sekumpulan di Kuching yang kita ada perhubungan, kita saling mengenali, kita bersatu untuk satu visi, itulah gereja lokal. Hope Kuching Sparrow adalah sangat istimewa dan sangat important. penting di Sarawak. Saya rasa setiap minggu di sini mungkin ada yang datang dari tempat lain, bandar-bandar lain atau tempat-tempat lain di Sarawak, dan datang ke sini untuk menyertai servis juga kan. Dan hari ini saya lihat ada ramai yang datang dari tempat-tempat lain. Jadi Hope Kuching Sparrow adalah sangat-sangat penting di Bandar Kuching. So the local church. Baru-baru ini saya faham bahawa kamu semua ada membership, member baru kan? Membership class, lepas tu ada interview, lepas ni ada membership welcoming. Di sidang Inggeris, kami juga ada new members welcoming. Dan new members welcoming adalah untuk menjemput untuk menjemput ahli-ahli baru dan mengaluk-alukan mereka masuk ke dalam kawanan Tuhan Yesus. Okay, so membership atau keahlian adalah sangat-sangat penting. Kenapa penting? Ada yang bertanya, apa kelebihannya? Apa yang saya akan keuntungannya untuk saya? Seorang pastor apabila ditanya tentang apa kelebihan kalau saya menjadi member ahli gereja kamu, dia ragu-ragu untuk menjawab. Dia ragu-ragu. Kerana dia fikir sebenarnya seorang ahli dalam gereja, kelebihan atau keuntungan bukan seperti macam klub. Kalau klub you ada privileges kan. Tetapi dalam gereja kelebihannya kurang sikit. Apa yang lebih adalah level of commitment. Sekarang kamu bukan saja seorang yang datang ke gereja, tetapi kamu ada ownership atau fikiran kamu adalah sebagai seorang sebahagian daripada keluarga dan kamu menyumbang, bukan saja menjadi consumer. Ada satu fikiran sekarang bahawa kalau saya pergi ke gereja, apa yang akan saya terima? Saya akan terima. Saya pergi sana, saya terima. Adakah ini tepat sebagai seorang murid Yesus untuk menerima dan menerima? Sebenarnya Yesus kata, kalau kamu ingin menjadi muridku, you must lay down your life. Lay down your life. Mengorbankan hidupmu. Ambil kayu salib dan mengikutku. So ada yang kalangan di sini takutlah jadi member. Tetapi membership, keahlian adalah sangat-sangat penting. Sepatutnya semua murid-murid Yesus mesti menjadi seorang ahli gereja. Kalau kamu masih fikir lama-lama, ia adalah sangat penting.
Kenapa? Kalau seorang gembala, gembala patut tahu siapa yang dia, siapakah domba-domba dia. Gembala mesti tahu siapa domba-dombanya. Kalau dia tidak tahu, macam mana dia boleh menjaga domba-dombanya? Itulah sebabnya keahlian adalah sangat-sangat penting. Okay. Baru minggu ini saya menemui sepasang suami isteri, dan suami isteri ini adalah beberapa tahun sebelum ni mereka baru saja menerima Yesus sebagai Tuhan mereka. Sebelum ni mereka bukan orang Kristian, tetapi mereka datang ke Bandar Kuching, kerja sini. Lepas tu mereka menerima Yesus. Dan dia berkata kepada saya, "Pastor, saya sangat berterima kasih kepada Hope Kuching kerana keluarga kami sangat diberkati oleh Tuhan selepas kami datang dan menerima Tuhan Yesus." Lepas tu mereka menjadi member sudah beberapa tahun lah, tapi tidak lama. Dan apa yang dia kongsikan adalah suami isteri sebelum datang ke Kuching, suami cepat naik marah. Dia akan marah dengan orang. Isteri pun sama. Isteri masa dia marah, dia akan buang barang ke arah suami. Dan mereka selalu bertengkar sesama lain. Anak-anak mereka pun dalam suasana sebegini juga. Tetapi apabila mereka datang ke gereja, mereka menerima Yesus, Tuhan mengubah hati mereka, mengubah karakter menjadi lebih seperti Yesus, Tuhan Yesus. Dan sekarang mereka lebih sabar. Isteri lemah lembut. Suami sebelum ni selalu minum. Tapi dia kata sekarang masa saya datang saya minum banyak. Tetapi sekarang sangat kurang. Kalau saya minum 1 minggu mungkin 1 kali saja. Dan ketagihan atau keinginan untuk minum sedikit demi sedikit sudah hilang. Dan dia suka akan setiap hari dia berdoa, setiap hari dia baca Alkitab dengan keluarga, dia mendidik anak-anak dia membaca Alkitab juga. Jadi Tuhan Yesus mengubah kehidupan kita semua. Apabila dan satu perkara yang penting adalah apabila kita dalam gereja, dalam life group, dalam perhubungan dengan pemimpin-pemimpin, dengan saudara-saudari yang lain juga, kita boleh bertumbuh. Itulah kepentingannya untuk sama-sama committed dalam gereja yang sama, dalam gereja tempatan. Jadi Hope Sparrow adalah sangat penting. Hope Sparrow, amen? Amen. Dan semua murid-murid, semua orang Kristian mesti menjadi seorang ahli. Kalau belum membuat keputusan, boleh fikirkanlah, okay? You can consider. Okay, nombor dua. Gereja dipimpin oleh para gembala. Nombor 2, para gembala. Dalam gambar ada seorang gembala di sana. Dia ada sebatang kayu. Tak tahu apa dia buat. Mungkin pukul domba dia. Okay. Dan Paulus berkata kepada pemimpin-pemimpinnya,
perkataan-perkataan ini. Dan dia kata, jagalah dirimu. Ini adalah untuk semua pemimpin di sini. Jagalah dirimu. Kerana pemimpin juga adalah domba Yesus. Amen? Kita juga domba Yesus. Tidak ada pangkat yang berlainan. Kerana kita pun ada hubungan dengan Yesus. So jagalah dirimu. Dan semua kawanan. Ini untuk gembala, semua pemimpin gembala. Semua kawanan. Kerana kamulah yang telah diamanahkan Roh Kudus untuk menjadi penyelia. Perkataan-perkataan ini, sebelum ni dalam ayat 17, ada satu perkataan, tua-tua jemaat. So, dalam bahasa Inggeris, elders. Di sini ada penyelia. Penyelia, dalam bahasa Inggeris, overseer. Dan apa yang pemimpin buat adalah untuk menggembalakan. Cuba fikir dengan saya. Dalam marketplace, dalam dunia, perkataan pemimpin, perkataan pemimpin. Apa caranya pemimpin memimpin pengikut-pengikutnya? Apa caranya? Dan cara yang pemimpin memimpin pengikut-pengikutnya mungkin berbeza dengan cara yang Yesus membayangkan atau Yesus mengajar. Saya beri contoh. Seorang gembala bukan seperti seorang pemilik syarikat. Gembala bukan seperti seorang pemilik syarikat dengan pekerjanya. Pemilik syarikat membayar pekerja-pekerjanya untuk membuat sesuatu. Dia adalah pemilik, dia ada syarikat, yang dia pentingkan adalah keuntungan untuk syarikatnya. Gembala berlainan, bukan pemilik syarikat. Atau mungkin ada yang fikirkan master and slave, atau seorang tuan dengan hambanya. Seorang tuan ada satu pangkat yang lebih tinggi dan seorang hamba pangkat yang lebih rendah. Dan seorang tuan dia akan mengarahkan kepada hambanya apa yang dia mau dia buat. Seorang gembala tidak sama, berlainan. Satu lagi, seorang pemerintah dengan rakyatnya. Seorang pemerintah memikirkan tentang negara atau tempat, dan rakyat, ada rakyat. Sekarang kamu boleh fikirkan kalau di Timur Tengah ada satu peperangan dan orang yang memerintah sekarang seperti di Israel, dia ada pemimpin kan. So dia akan hantar, okay. Dia akan hantar orang untuk pergi menyerang. Dia akan hantar. Tapi dia tidak. So pemerintah akan mengarahkan orang-orangnya untuk rakyat dia untuk membuat sesuatu. Tetapi gembala berlainan juga. Tidak sama. Jadi sesiapa yang menjadi pemimpin dalam gereja mesti memikirkan, membayangkan
apa jenis pemimpin yang harus kamu menjadi? Dan pemimpin yang Yesus memberi teladan, Yesus memberi teladan bahawa dia adalah gembala yang baik. Saya mau mendorong dan mencabar even those who are new. Walaupun kamu baru juga atau member yang baru, ada di kalangan kamu ahli-ahli baru yang akan menjadi pemimpin juga. Mungkin Yesus sekarang memberi satu dorongan kepada kamu. Satu hari saya akan menjadi seorang pemimpin. Berdoalah, belajar dari firman Tuhan dan terus bertumbuh. Mungkin satu hari Tuhan akan membangkitkan kamu. Di sini dikatakan, Roh Kudus yang membangkitkan pemimpin. Bukan saya. Bukan pemimpin-pemimpin di sini. Ya, kami membuat kerja. Kami membuat training. Kami mendorong. Kami cuba mengembalakan. Cuba memberi makanan. The word of God lah. Okay. Tetapi, siapa yang membangkitkan pemimpin-pemimpin? Adalah Tuhan saja yang membangkitkan mereka. Siapa yang membangkitkan saya? Puji Tuhan. Tuhanlah yang membangkitkan saya menjadi seorang pemimpin sebelum ini. Dan dia mengamanahkan saya untuk menjaga domba-domba di sidang Inggeris. Okay, so gereja dipimpin oleh para gembala. Jadi, ia adalah sangat penting bahawa gembala atau pemimpin dalam gereja tahu siapa adalah domba mereka. Dan siapa adalah domba mereka? Mereka yang menjadi ahli di sini. So, keahlian adalah sangat penting. Semalam saya pergi ke ada live group atau kumpulan kecil di rumah sebuah keluarga, family. Dan mereka kebanyakan lebih tua dari saya. Saya tahun ini 47 tahun lah. Dan di live group sana, ada seorang saja, itu sister kepada Pastor Dennis. Dia sama umur dengan saya, satu sister. Tapi yang lain semua lebih tua dari saya lah. Dan apa yang saya sangat terdorong apabila saya bersekutu dengan mereka adalah pemimpin mereka menjemput saya untuk datang, untuk mendorong mereka, sama-sama bersekutu dengan mereka. Dan mereka mengungsikan kesaksian, mereka mengungsikan apabila kami membaca Alkitab, mereka mengungsikan apa yang mereka lihat dari apa yang dibacakan. Dan saya boleh memerhatikan bagaimana mereka, kematangan mereka dari perkongsian mereka. Dan apa yang saya fikir pada masa itu, puji Tuhan, gembala-gembala mereka, they are doing a good job. Mereka bekerja keras untuk mengembalakan ahli-ahli mereka. Jadi syabas kepada semua life group leader di sini yang bekerja keras. Kamu adalah sangat-sangat penting untuk menjaga domba-domba. Satu lagi fungsi atau satu lagi tanggungjawab
seorang gembala, tanggungjawab dia adalah untuk membesarkan, menternak, memberi makanan, so feeding the sheep. Mereka leading the sheep atau memimpin. I can't find saya tidak dapat perkataan yang tepat lah untuk leading. Kerana leading adalah macam ini. Saya berjalan, lepas tu ada domba yang mengikut saya. So dalam bahasa Melayu mungkin mengetuai, ya, memimpin, membimbing macam like teaching kan. So actually the word in BM is, that's why you have to use different picture macam ini, leading the sheep. Gembala berjalan, lepas tu semua dombanya akan mengikutnya. Dia ada pengikut. So itu adalah satu tanggungjawab gembala. Satu lagi adalah untuk melindungi dombanya. Dan untuk melindungi domba, bukan saja tanggungjawab gembala, tetapi gembala mesti berjaga-jagalah. Untuk melindungi domba, semua domba juga mesti memainkan peranannya. Dan Paulus, dia sangat ada beban untuk domba-domba di Efesus. Dan dia kata, aku tahu bahawa sepeninggalanku nanti beberapa serigala garang akan masuk menyerang jemaat ini. Serigala garang. Saya baca satu buku, dan dalam buku, yang menulis buku itu adalah seorang gembala. Dan dia menghuraikan tentang serigala. Apabila serigala datang ke dalam kawanan, serigala dia bukan target satu domba saja. Apa yang serigala buat, dia akan membunuh satu, lepas tu bunuh satu lagi, lepas tu bunuh satu lagi, lepas tu bunuh. Kalau buaya berlainan, buaya makan saja satu. Dia takkan bunuh semua. Tapi serigala macam itu, seperti satu permainan. Dia masuk ke dalam kawanan. Dan kalau gembala tidak cukup cepat, banyak antara domba akan mati. Mungkin semua akan mati. Kalau ada 100, mungkin 100 mati juga. Itulah bahayanya serigala. Dan Paulus berkata bahawa ancaman ini bukan ancaman dari dua tempat. Satu dari luar. Mungkin dari luar serigala akan masuk. Tetapi ada juga di antara kamu semua, ada juga yang akan bangkit serigala. Itu sebabnya kita semua mesti tahu akan Alkitab, firman Tuhan. Dan kita boleh fikir apa yang benar, apa yang tidak benar. Apa ajaran sesat, ajaran yang benar. Dia terus berkata, akan bangkit beberapa orang yang memesongkan ajaran yang benar dan berusaha menarik para murid untuk mengikut mereka. Oleh itu berjaga-jagalah. Serta ingatlah bagaimana selama 3 tahun aku tidak berhenti-henti siang malam menasihatkan setiap orang dengan air mataku. Itulah perasaan atau beban Paulus tentang gerejanya. Betapa sayangnya dia sayangkan gerejanya. Saya fikir tentang ayat ini dan apa ancaman kepada gereja? Mungkin ada ancaman dari dalam, ada ancaman dari luar. So, yang saya fikirkan adalah 3. Mungkin ada agama lain.
Mungkin anak-anak muda terpikat dengan seorang perempuan yang cantik dari sana, atau seorang lelaki yang kacak. Tetapi agama yang lain, bukan orang Kristian, berjaga-jagalah. Jaga hati. Buat keputusan bahawa kamu tidak akan terpikat dengan seseorang yang beragama lain, yang bukan orang Kristian. Ada juga yang terpikat dengan kumpulan cult group. Sebenarnya dekat gereja English ada satu cult group di sana, dekat sana. Mereka datang satu hari dan dia kata pada saya sedang cakap dengan seorang lain lah di tempat letak kereta depan gereja. Lepas tu ada 2 orang perempuan datang. Dia datang, dia kata, "Excuse me, good afternoon. We like to invite you to our church." Oh, mereka mau menjemput kami 2. Dia kata, do you like Korean culture? Something like that. Korean. Siapa suka Korean? K-drama, K-pop. 안녕하세요. 잘 지내세요. 제 이름은 로렌스입니다. Wah, sedap dengar kan? Ada yang terpikat dengan budaya Korea. Dan lepas tu masuk dalam gereja, nanti kena tangkap serigala. Kena ada ajaran yang sesat juga. Ada ajaran sesat. Mungkin ada orang muda sini, mungkin terpikat dengan gereja-gereja lain. Okay, apa tarikannya? Mungkin macam konsert itu. Semua hitam, ada lighting on the stage. Lepas tu, Hope Sparrow. Not as cool. Not as cool. Ya. Tapi kalau saya pergi sana, macam konsert. Jadi di sini mesti ada tenaga jugalah. Tetapi terpikat dengan semua lampu-lampu yang terang, yang berwarna-warni. Dan fikiran macam ini, apa yang saya menerima? Kalau fikiran macam ini, seperti apa yang saya menerima, kamu menjadi seorang consumer, pengguna. Kamu menggunakan Tuhan. You become a consumer, pengguna. Tetapi Tuhan Yesus tidak mencari seorang pengguna. Apa yang dia mahu, apa yang dia mahu adalah domba dan pengikutnya, bukan pengguna, bukan consumer. So, saya fikir tentang 3 hal ini, tapi mungkin ada yang lebih lah. Jadi be on your guard, berjaga-jagalah, berwaspadalah ancaman kepada domba Tuhan. Nombor 3, gereja adalah milik Tuhan Yesus. Ayat yang sama, jemaat Allah yang telah ditebusnya dengan darahnya sendiri. Siapa memiliki gereja? Adakah gereja dimiliki oleh persatuan penganut-penganut Kristian, pengharapan kucing? Hope Kucing lah, nama persatuan. Adakah gereja dimiliki oleh pastor atau koordinator atau pemimpin-pemimpin? Siapa memiliki gereja? Jawapannya adalah di sini. Gereja adalah milik Tuhan Yesus.
pada masa Yesus, pada masa zaman Paulus, mereka semua faham tentang pengembalaan. Dan domba seringkali kamu boleh beli atau kamu boleh jual, beli dan jual kan? Mungkin boleh dengan wang, boleh beli dengan wang lah, atau dengan barang yang lain. Tetapi tidak pernah seorang gembala memberikan nyawanya untuk dombanya. Tidak pernah. Tetapi apa yang dikatakan sini? Jemaat Allah yang telah ditebusnya dengan darahnya sendiri. Tuhan Yesus menebus. He has redeemed. He has bought. Dia telah membeli kita semua dengan darahnya sendiri. Yesus kata dalam Yohanes bab 10 ayat 14 dengan 15. Akulah gembala yang baik. Aku mengenal domba-dombaku dan domba-dombaku mengenalku. Sebagaimana Bapa mengenalku dan aku mengenalnya. Dan Yesus terus berkata, aku mengorbankan nyawaku untuk domba-dombaku. Yes, Tuhan Yesus telah mengorbankan nyawanya untuk domba-dombanya. Siapa domba-dombanya? Sesiapa yang sudah menerima Yesus. Engkau dan saya. Anda semua dengan saya. Kita semua ditebus oleh Tuhan Yesus yang telah mengorbankan kehidupannya. Itulah betapa dalam mata Tuhan, betapa berharganya gereja dalam matanya. Dan kalau Tuhan menghargai gerejanya, maka kita pun mesti melihat gerejanya sebagai sesuatu yang sangat-sangat berharga. Sayang akan gereja dan domba-domba Tuhan. Itulah pentingnya gereja tempatan, itulah pentingnya gembala-gembala, dan itulah pentingnya domba-domba kawanan domba Tuhan Yesus. Akulah gembala yang baik. Aku mengorbankan nyawaku untuk domba-dombaku. Selepas hari ini, saya harap semua akan fikir dan akan ingat tentang gambaran ini. Gereja bukan macam kerusi yang panjang, long pews. Gereja bukan macam konsert. Tetapi gereja adalah kita semua di sini, saudara-saudari yang sudah terima Yesus dan percaya akan Yesus. Mari kita bangkit dan datang ke hadirat Tuhan. Dan masa ini untuk respon kepada Tuhan.